بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi wa astanna bi sunnatihi la dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Baqarah Surah yang kedua dalam juzuk yang kedua Ayat yang kita akan baca Ayat 238 dan 239 Allah Ta'ala perintahkan supaya jaga salat dengan sempurna dan Allah Ta'ala sebut nama was salatil wusta salat wusta apakah salat wusta itu dan diikuti dengan ayat salat ketika khauf ketika ketakutan dalam peperangan takut macam mana cara salat dia yang pentingnya kesimpulan kita nya salat tidak gugur walaupun apa terjadi dalam perang dalam banjir majlis kahwin semuanya kena solat ni nikah anak ai tak ada nak solat doi ha mudah sangat sebab itulah kita selalu ulang kalimah kata-kata hikmat Islam itu mudah tapi jangan mempermudahkan Islam lain itu dua istilah Pelajar yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman Muka surat 75 Jawi 75 Mari kita baca ayat Kemudian kita pergi kepada Tafsir dan huraiannya أعوذ بالله من الشيطان حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى وقوموا لله قانتين فان خفتم فرجالا او ركبانا فاذا امنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون حافظوا <مت romance> على الصلوات Peliharalah kamu Yang dikerjakanlah dengan tetap Dan sempurna pada waktunya Dengan rukunya Dengan syaraknya Dengan sunatnya Segala sembah yang fardu Jaga mulai yeah. Wassalatil wusta Khasnya sembah yang wusta Tuan Syekh kita pilih pandangan yang masyhur, Iaitulah salatul asri Salat wusta yakni mayasa. Waqumu lillahi qanitin dan berdirilah kerana Allah dalam sembahyang kamu dengan taat dan khusyuk. Ada tiga isu yang Allah Taala bangkitkan kepada kita dalam ayat yang mulia ini. Sebelum kita masuk pada tafsir dan huraian, kita pergi kepada munasabatul ayat munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya apa cerita khutimat ayatul ahkam sabiqah dalam ayat-ayat yang lepas Allah Ta'ala sebut tentang ayat beberapa hukum dalam perkara ibadat dalam perkara muamalat dalam perkara perhubungan di antara suami dan isteri maka Allah Ta'ala sebut di akhirnya supaya bertakwa kepada Allah dan Allah SWT mengetahui semua keadaan hamba-Nya adakah mereka buat baik ataupun mereka kianat kepada wanita hamba-hamba Allah Ta'ala itu dan Allah Ta'ala nyatakan bahawa semua apa yang kamu lakukan itu akan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Dan Allah Ta'ala sebut Wazi' ad-dini fin nufus Dia sebut taqwa Taqwa ini adalah merupakan suatu kesedaran Kesedaran beragama yang terletak dalam hati dan jiwa manusia Sebagaimana uslub gaya sunnatul quran Setiap ayat sebut hukum di akhir ayat Allah Taala sebut siapa ke Allah. Sifatnya mengetahui boleh ambil tindakan berkuasa. Jadi kamu janganlah malas-malas. Janganlah buat benda yang tak baik. Allah Taala ketahui, Allah Taala berkuasa, Allah Taala boleh ambil tindakan ke atas kamu. Jangan cari pasal. Jangan buat tak tertutup pasal. Kemudian Tawassatat ayatul muhafaza ala salah Mari pula ayat ini Supaya jaga Salat Di celah ayat yang membincangkan Tentang usrah Tentang keluarga Kenapa dikata ayat ini celah Sebab Para pelajar tengok Ayat yang kita akan baca besok Ayat 240, balik pula kepada isu kekeluargaan wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwaja orang yang nak mati dia ada isteri apa yang sepatut dia buat ha mari pula maknanya macam uh, ayat doa ayat doa dicelah ayat puasa hikmah orang puasa ni orang yang mustajab doa jadi jangan lupa kamu berdoa. Ya ayyuhas saim. Wahai orang yang berpuasa jangan lupa berdoa. Ayat ini ayat kekeluargaan. Boleh jadi di antara punca besar perbalahan di antara suami isteri. Porak peranda rumah tangga. Punahnya sistem kekeluargaan disebabkan kecuaian kamu daripada menunaikan solat dengan sempurna. Jangan pula mari celek mata. Ah oh, ustaz. Ada je orang hak cerai tu orang solat. Dia solat tapi solat waqumu lillahi qanitin. Orang yang betul-betul solat, yang jaga solat, lain dia punya perangai, lain dia punya adab, lain dia punya akhlak. Jadi maka Allah Taala bawa ayat solat ini di celah-celah ayat ayat apa ni? Ayat perkawinan ataupun uh, ayatul usrah kerana manusia ini sangat berhajat kepada peringatan sangat berhajat kepada perhubungan dengan Tuhan lebih-lebih lagi setelah berlakunya perceraian masing-masing bongkar membongkar masing-masing kata mengata masing-masing hentam menghentam tapi kalau kamu solat ambil wuduk tenang-tenang gismaya Allah taala insya-Allah berbeza watak kita dengan watak orang yang tak salah. Maknanya kita boleh katakan punca sebenar. Berlakunya perbalahan ke keluarga ini. Mari daripada mana? Mari daripada. Tak ha. semayang. Kerana itulah ulama' tafsir kata. Hadihil ayah mu'taridah. Ayat ini macam selingan. Duduk di celah-celah. Ayat iddah. indah orang yang bercerai tapi Allah Taala suruh solat. Maknanya para jemaah sekalian yang ada masalah rumah tangga, yang ada masalah kekeluargaan, jangan lupa semak balik hubungan kita dengan Allah. Tentu di sana ada kepincangan, di sana adanya huru huru-haraan perhubungan dengan Allah, maka kesan dia besar huru perhubungan kita dengan sama-sama kita Allahul Musta'an Baik para pelajar itu munasabah yang sangat cantik Yang sangat besar Untuk kita tadabur ayat-ayat Allah Azza wa Jalla Sekarang kita masuk ke tafsir Hafizu ala salawat Jagalah kamu semua akan salat jaga kamu semua akan solat ai ya'muru llahu ta'ala bita'ahudis salawatil mafruḍati 'umuman allah perintahkan dalam ayat ini supaya kita orang islam jaga solat jaga sembahyang fardu secara umumnya bil muhafadati 'ala muwazafati adaya jaga waktu Jaga adab Jaga rukun Jaga syarat Jaga sunat Semua kena ada Jadi kalau kita solat Solat empat rekaan cukup Baca pun laju Ekspres Tapi ruk, apa ni, Jaga rukun je Yang sunat-sunat tak buat Kita mengatakan ini satu kepincangan Yang agak yang agak berat ha, Itu Itu penting Contohnya dalam kitab Musalli ni Kitab Musalli yang selalu kita baca Di mana Syekh Daud Al-Fatani Rahimahullah Dia ajar kepada kita Dalam bak Al-Khusyuk Salat ni Dia kata Salat ni ada kepala Ada tubuh Ada bulu ha, Jadi kalaulah salat ni tak ada rukun Tak ada kepala Putus Tak sah salat Tubuh ada tapi anggota cacat Sunat-sunat Aba'at dia tak buat Ataupun uh, Sunat ada Sunat Hay'ah Tak buat belaka Akak tangan pun tak ada Letak tangan pun ikut si Orang ni macam tak ada bulu Laki-laki Tak berbulu Macam pondan lah jadi Misa pun tak ada Janggut tak ada Wah pelik itu ibarat analogi yang mudah. Ini dalam kitab Musali ini banyak faedah-faedah yang berkait dengan khusyuk dalam solat, ruh hikmat solat ada. Ha. Baik. Jadi kita sabar dalam masalah ini, tunaikan solat dengan sempurna. Kemudian Allah kata was salatil Solat tengah. Hak mana dia solat tengah ni? apa dia solat tengah jadi ramai ulama tafsir mengatakan solat tengah itu iaitu solatul asri solat asar solat apa eh solatul asri ramai di kalangan ulama salaf menafsirkan solatul asri solat ustaz sebab apa solat asar ni dia dia sebut khas eh kita duduk ramai-ramai dalam majlis Pengurusi kata muslimin dan muslimat. Masuk semua kita, masuk belakang. Tapi kenapa lagi disebut lagi Datuk, Datuk Seri, Datuk Ser, mengapa dia lagi? Nah, sebab hak tu nama khas. Solat ni semuanya besar, tapi wusta salah satu daripada solat yang besar penjagaannya terdapat beberapa hadis. Dengan hadis ni. Tu hadis yang pertama an Ali bin Abi Talib radhiyallahu an menceritakan bahawa lama kana yaumul ahzab pada hari peperangan ahzab puak-puak kafir ini sibukkan Nabi dengan peperangan sehingga tak dan maya asa hujung dah Nabi marah Nabi kata malah Allahu buyutahum wa kuburuhum naram Allah Ta'ala penuhkan dalam rumah mereka Dalam kubur mereka api neraka Syaraluna anis salatil wusta Mereka telah sibukkan kami dengan salat asar Hatta ghabati syamsu Sehingga terbenam matahari nah, Jadi Nabi kita sendiri tafsir Salatul wusta Salatul asri Rawahul Bukhari Hadis yang kedua An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Habsal habsal mushrikuuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salatil asri ha, tengok. Ibn Mas'ud kata orang -e kafir sibuk ke nabi tokde nak berhenti semaya sehingga waktu solat asar. Hatta ihmarratish syamsu aw isfarat. Sehingga matahari dah kuning dah. Merah dah matahari nak jatuh dah. Nabi pun bersabda Syagaluna anis salatil usta salatil asri Mereka telah sibukkan kita Daripada menunaikan salat usta Iaitulah solat asar Mala allahu ajwafahum wa kuburuhum Allah Ta'ala penuhkan dalam puluk mereka Dalam kubur mereka Nara mengaka qala hasyallahu ajwafahum wa kuburuhum Ataupun Allah Ta'ala sumbat ke dalam mulut mereka ke dalam kubur mereka api neraka ini dua hadis ini menunjukkan bahawa solat wusta itu apa hadal hadis rawahu muslim solat wusta itu solat asar ha, jadi ini di antara hmm. baiklah jelahlah kepada kita solat wusta ada lagi satu lagi hadis Nabi kita sebut khas Siapa dia tertinggal solat asar Seolah-olah dia sudah kehilangan keluarga dia Hilang anak-anak dia ha, Tengok Maknanya Orang tak ada semua ni Siapa peringkat apa dia Peringkat seolah-olah dia ni sudah kehilangan Kelengi-kelengi -keleng -keleng apa Hilang anak-anak dia Hilang dia punya keluarga ha, Tengok dalam hadis Dalam kitab ni ada ni Jadi siapa dia tak ada semaya asa nama witir Tengok dalam hadis kata siapa tak ada seolah-olah macam dia ni telah kehilangan harta benda, kehilangan keluarga dia, hilang habis, mati habis anak anak dia. Jadi mu nak apa lagi? Ha. Allahu akbar. Jadi para jemaah sekalian, itulah di antara hadis-hadis yang disebut oleh Nabi SAW tentang solat asar panjang juga dalam kitab kita ni dia bahas tentang solatul asri Alhamdulillah jelahlah kepada kita isu yang ketiga waqumu lillahi qanitin dan hendaklah berilah kamu dalam sembahyang kamu dengan taat dan khusyuk sebab itulah salah satu rukun solat berdiri qiyam sebab Tuhan kata waqum bangun ni kita tak sihat kita sakit tak boleh duduk berdiri barulah boleh duduk solat orang yang mampu berdiri tidak ada hak untuk dia solat sambil duduk la kalau solat juga tak sah solat dia sebab itulah kita nasihat peringatan kepada ashabul karasi Orang yang solat atas kerusi Orang yang solat duduk atas lantai Kalau dia mampu berdiri Berdiri turukun Waqumulillahi qanitin Berdiri Jangan duduk main mula Ini boleh ya berjalan pergi masjid Pikul kerusi lagi Waktu solat Pakai duduk cakap atas kerusi Lelak ini perbuatan yang silap berapa tahun awak solat atas kerusi tanpa berdiri sedangkan awak boleh berdiri hati-hatilah para jemaah jangan bermudah-mudah dengan solat eh saya tengok orang tu buat solat ke ibadat ke bukan orang tu buat tengok kitab ha jangan tengok orang tengok kitab apa yang disebut oleh nabi apa yang diperintahkan oleh Allah azza wajalla barulah kita jadi betul kalau tidak Nama dia salat ikut orang. Nabi suruh salat ikut dia. Tak. Wa sallu kama raaitumuni usalli. Mari buat ni aku solat tengok orang. Lah. Jadi saya bagi peringatan lah Bukan kita menghina orang yang solat atas kerusi Tapi kita sayang kepada solat tuan-tuan Takut tidak sah Semaya-semaya Tapi takut tak sah solat sebab tak ikut SOP Ini bahaya Baiklah wa waqumu lillahi qanitin ay aqimus salah dirikan salat jaga khusyuk jaga tumaknina jangan bergerak ni kadang-kadang kita bergerak banyak Allahu akbar betul piuh lah, betul macam-macam betul lah itu tidak khusyuk nama dia itu sangat berbahaya ha, jadi diam jangan duduk bergerak banyak Baca zikir-zikir, baca ayat-ayat yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla, barulah kita betul. Apa cerita ni? Ha, dengar cerita. Cerita dia nya daripada Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, hari ni banyak hadis. Ha, bila dia pergi ke solat dia banyak hadis. Qala kunna natakallamu fi solah Dulu kami boleh cakap dalam solat Boleh Maknanya lep, Solat Allahu Akbar eh, ah, Mak ni ada mari Dia tanya Mari bila mak <guluh> Mamak kata baru sampai saat ni Sedang mulai dengan kau mak oh. lah Boleh cakap Yukallimu ahaduna akhahu fi hajatihi Boleh kita bagi tahu kepada dia Lepas solat jangan lupa lagi rumah saya باره. حتى نزلت سينا يعني حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين مديري صلاة خشوع ديام ينقب كاش كاتا دي فأمرنا بالسكوت نبي بريتا كامي ديام Kecuali zikir Baca Quran Itu saja yang dibenarkan Azal hadith rawahul bukhari wa muslim hmm. Allahu Akbar Timbul lagi persoalan Tulis sikit pelajaran Ilmu ni kena belajar Kata Ibn Kathir rahimahullah ta'ala Ketika menyatakan cerita Zaid bin Arkam tadi Dia kata asykal hadal hadith ala jama'atin min ulama Cerita Zaid ni menimbulkan uh, perbincangan di kalangan ulama. Dia kata apa? Dia kata solat diperintahkan di Mekah. Solat diperdukan Nabi itu waktu malam Isra Mi'raj belum hijrah. Dan tidak dibenarkan bercakap juga di Mekah sebelum hijrah. Tapi kenapa ayat ini Ibnu Mas'ud kata ayat ini turun waqumul lahi ini turun di Madinah. Macam mana kita nak taufik di antara dua cerita? Kan menarik. Ha? Zaid bin Arqam kesimpulan dia lah panjanglah cerita ni. Uh, Zaid bin Arqam bagi tahu orang-orang yang baru masuk Islam dia cakap mula-mula macam mualah lah kita kata mualah ni jadi ada di ada di kalangan manusia mualah ni dia bercakap dengan solat Dan jadi bila mari ayat Quran ni jelaskan supaya jaga solat jadi kami telah diperintahkan oleh Nabi SAW supaya diam ada juga ulama lain kata dua kali Mekah sekali larang Madinah sekali larang tapi Ibnu Katsir kata wal azhar al awal yang pertama itu lebih zahir. Ini bukan semua manusia bercakap, hanya ada di kalangan segelintir umat Islam yang baru masuk Islam dia tak tahu tak boleh bercakap. Kita kata wallahu alam. Hadis Zaid tadi sahih. Dikeluar oleh Bukhari dan Muslim. Waktu bila itu dibahas oleh ulama hadis. Baik, kita pindah kepada ayat yang kedua, ayat 239. Fa in khiftum farijalan aw rukban. Dan jika kamu takut sesuatu yang berbahaya dalam keadaan kita sedang berperang. Musuh musuh tak ada kesian belas. Bagi tahu musuh, eh hey geng. Berhenti dulu aku nak salat ha, Salat lah salat ha, Salat lah, berlepung lalu mari ha. Apa jadi Maka sembahyanglah sambil berjalan Atau berkenderaan Ayat ini dia panggil ayat Salatul Khauf Kita tengah pergi Masuk waktu salat Nak berhenti tak boleh ha, Salat tengah duduk atas kereta kebar ke atas apa saja pun boleh solat Allahu akbar solat tengah duduk berjalan berlari ke kerja solat yang penting solat tak gugur mesti ditunaikan jangan bermudah-mudah kata tak apalah dah tak sempat gak kita apa ni kita qada eh sedak awak cakap nak qada tak ada undang-undang qada -undang kecuali bagi orang yang uzur tertidur atau terlupa Pengsan Itu je Sengaja nak kodok? No Tidak ada dalam undang-undang Islam Sengaja nak kodok salat Munasabah ayat ini Tanda munasabah Lama amarallahu ta'ala ibadahu bil muhafaz ala salawat Allah Ta'ala perintahkan kita jaga salat Sempurna akan Hukum hakam salat al Hal Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini Ada ketikanya Kamu tak boleh nak solat dengan sempurna Tak boleh nak mengadak kiblat, Tak boleh nak berdiri Tak boleh nak tenang Bila Fi halil khawf Dalam ketika ketakutan ha, Tapi ingat Walaupun takut Tidak menjadi lesen besar untuk kamu meninggalkan solat Tak ada Bukan lesen Untuk tinggal solat Walaupun Walaupun apa Walaupun dalam keadaan takut Cuma Allah Ta'ala ringkaskan Allah Ta'ala ringankan hukumnya Khas untuk orang dalam ketakutan Untuk orang dalam ketakutan Ha, nah, tengok ayat in khiftum an tu'addu salatakum kalau kamu tak boleh nak tunaikan solat dengan sempurna fasal solatlah kamu dalam keadaan mana-mana sekalipun sedang berjalan, sedang bawa kenderaan, sedang menunggang, sedang bawa senjata silakan. Nak ketika menghadap kiblat, tak boleh mengadap kiblat, kena solat. Nah, itu dia panggil. Itu perintah Allah Taala, solat tak gugur. Kemudian Allah kata fa in amintum fa iza amintum fa zkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun Apabila kamu telah aman dan sentosa nah, tengok ni pelajar pelik ayat ni fa in khiftum kalau kamu takut dia guna kalimah in fa iza amintum bila kamu sudah aman kenapa di sini in di sini iza tunggu dalam faedah nanti kita jawab ini uslubul quran in iza lain dia punya cara sebutan cara apa ni olahan apabila kamu sudah aman fazkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun makanlah kamu mengingati Allah dengan mengerjakan sembahyang secara yang lebih sempurna sebagaimana yang Allah Taala ajar kamu apa yang kamu tidak mengetahui. Nah, maknanya solat khauf cara yang dibenarkan tadi untuk ketika itu saja, darurat. Tengok nota di bawah. Kedua-dua ayat yang tersebut dengan jelas menerangkan bahawa ibadat sembahyang itu sangat-sangat diberati dan diutamakan. Jaga molek dan tidak boleh ditinggalkan sama sekali Biar dalam keadaan apa sahaja Sebab sembahyang itu ialah tiang agama Dan pokok keimanan kita kepada Allah Oleh itu wajiblah umat Islam sentiasa memelihara Dan mengejarkan sembahyang fardu itu Sekalipun dalam masa sakit Atau dalam masa kecemasan Menurut sebagaimana telah ditunjukkan cara Dan amalannya oleh Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita boleh simpulkan bahawa waktu yang dibenarkan untuk solat macam ni ketika darurat. Abi darurat kembali semula. Nah, sebab itulah banyak dalam kategori solat kita ni ada salatul khauf, ada solat syiddatul khauf. Dia lain khauf satu. Syiddatul khauf sangat takut, lagi kuat. Jadi macam-macam. Sebab itulah kita hari ni para jemaah sekalian Jangan bermudah-mudah hmm, Dia kata Alalah Solat ni Tak sempat hari, hari hari ni kita kodok Nanti Eh ya awak Dia main lagu tu ni di, uh, Dia main lagu tak ada tengah hari buat malam Siapa ada orang jamuk lima pun ada Dia jamuk lima solat Orang lain sekat dua ya Zuhu Asah Maghrib Indonesia dia jamuk lima Dia tak semaya subuh tak pakai isya Lepas tu dia semaya lima-lima sekali Itu dia panggil jamuk lima ha, dia buat lagi. Jadi jangan bermudah-mudahlah Yang pentingnya solat itu tidak gugur Baik para jemaah sekalian Kita ambil faedah Daripada ayat ini Tengok faedah yang pertama Hafizu ala salawat jagalah solat jaga semaya pasal Tuhan kata hafizu jaga ha, ataupun dalam ayat lain kata wakumu berdiri Ada solat tunaikan solat maknanya bukan buat solat tunai jaga maknanya ada rukun dia ada syarak dia ada dia punya sunat semua kena buat jangan tak buat ha, jangan tidak buat kalau tak buat bermakna kita seorang manusia yang cukup lemah yang cukup tidak bermaya yang cukup tidak bertenaga kerana hubungan kita dengan Allah terputus di saat kita sedar di saat kita masih lagi sihat jadi kenapa jadi perintah jaga solat ni besar sebab itulah bagi anak lah insyaAllah saya sedang usahakan kita ni dia panggil tahzib muniatil musalli. Tahzib mana kita ambil ringkasan. Ringkasan ni itu saja yang mudah dipahami oleh masyarakat awam. Insya-Allah taala. Eh, kenapa yo? Ya ni. Ya ni agak panjang untuk orang-orang yang tak sempat masa. Ya orang untuk talaki ngaji pondok dipersilakan. Ha, tapi tahzib ni kita ambil dia panggil ada setengah ulama dia tulis pati. Pati muniatil musalli. Sama jugalah. Kita bunyarak Arab sikit tahzib sebab kita nak ambil isu yang besar Fokus yang ditunjuk oleh Syekh Daud dalam dalam kita ini InsyaAllah Mudah-mudahan Allah, ha, mudah Allah Ta'ala Kabulkan hajat kita Dapat kita khidmat kepada Muslimin dan muslimat dalam penjagaan salat Biiznillah ya azza wa Alhamdulillah Baik, itu yang pertama Wajib jaga salat Jaga salat dengan sempurna Allah Ta'ala kata Salat Al-Wusta Salat Al-Wusta ni selesai kita Dia panggil Salatul Asri Salatul Asri Seperti yang telah kita putuskan dalam perbincangan Yang lepas ha, Baik Yang kedua tulis Nombor dua Faedah yang kedua Bila mari ayat Fa in khiftum farijalan aw rukbana Walaupun kamu dalam keadaan takut dalam keadaan apa sekalipun Solat kena solat Tulis pelajar Ayat ini menjadi dalil Bahawa As anna salat la Solat tak gugur sama sekali Awak sehat ke Sakit ke Demam ke Apa keadaan sekalipun Tak gugur Maknanya kena buat Walayajuzul tidak harus kamu tinggal apa sebab sekalipun tak boleh Okey mana besar sibuk kenduri anak dengan orang berperang mana besar perah orang ni kenduri anak orang okay, makan kalau kita berhenti solat lima minit orang cari tuan rumah Okey je mana tuan rumah solat orang okay, tak kata apa ha, tapi mana tuan rumah pergi <gih> buah kedai kopi orang ajak mari makan ni tokpuk dia panggil tapi kalau kata solat orang hormat orang oh ya akan maknanya dalam keadaan apa sekalipun tak gugur tuan-tuan dan puan-puan jangan kata bila masuk hospital ramai di kalangan masyarakat kita ni afanallah wa iyakum Allah Taala jaga kita semua bila masuk hospital boleh lesen tak semaya tak semaya kita pergi hospital misi bagi tahu saya tanya pegawai kita kata berapa ramai orang sakit tak semaya pergi tanya dia kata majoriti tak solat lepas tu dia bisik pula dia kata ustaz orang sakit tak solat sebab waya penuh di tubuh logik lah sikit logik je bukannya bukan harus Nuh, no, no. hodok celah kati tu. Hodok bedah makan ni, Oh, oh ya, mari melawak tu. tu. Cucu dia tu tak mayan buat aku kata hak ni mu cocok dia dulu. Ha, ah. ni buat. Orang sakit tak mayan, ada juga lah kita kata alas saya bodoh-bodoh tak sakit. Ni hok jumpa kami kuih ni. Tak mayan juga nak lagu ana. Ha, ni berat lagi ni. Ha. Ah. Hey, dalam bab solat ni takut kita tuan-tuan. Baik. Timbul soalan. Tulis soalan. Apa ke hikmah? Lima za salat la tasqutu bihalin. Kenapa solat ini tak gugur walaupun dalam keadaan darurat, walaupun dalam keadaan terdesak, walaupun sakit yang begitu dahsyat. Kenapa tak gugur? Tanda pelajar. Anha kana solat ini tazkur tuzakir memperingatkan hamba Allah Taala ini bisultanillahi ala kulli syai Allah Taala kuasa atas setiap itu sebab bila kita solat kita berhubung dengan Allah kita tahu kita ada Allah Allah yang beri kita sakit Allah yang beri tentukan masa ni huru hara rumah kita terkepung ditenggelami air duduk di tempat pusat minah banjir tak salah Hajaib Allah Mana hubungan kamu dengan Allah Ini hikmat Susah setara mana pun kena salat Sebab dia memperingatkan kita kepada Allah Tujuan kita mari ke dunia Nak ibadat kepada Allah SWT Tujuan kita mari dunia semata-mata kerana Allah Ta'ala ciptakan kita. Tuhan bagi rezeki. Sekarang ni Allah sentak kita dengan sebab kita lara, kita lalai, kita leka. Tuhan beri penyakit. Nak suruh kita sedar. Tak salah pula. Subhanallah. Haa. Ini hikmah besar tuan-tuan Pasal itulah setengah orang kata Kenapa Tuhan sebut dua kali Tengok Hafizu ala salawati Jaga salat Jaga salat dengan mana fi'il Mu kena buat salat Kena lakukan salat salatil wusta Sekali lagi Allah ulang Dan salat wusta Iaitulah salat yang terbaik apa dia solat terbaik? Solat yang khusyuk, solat yang cukup rukun, solat yang cukup syarat, solat yang dilakukan sunat-sunatnya, hatinya berhadap kepada Allah Subhanahu Taala, dia baca ayat-ayat Allah zikir-zikir dengan penuh khusyuk. Solat yang ikhlas bukan solat agaria. jadi tengok hikmah. Kenapa Allah Taala salat was Maknanya solat yang pertama as-salawati itu perbuatan. Hafizu ala salawati Jaga salat Zuhur empat Asal empat maghrib tiga Itu jaga fizikal salat Wasalatil wusta Salat yang sempurna Apa dia? Iaitulah dengan khusyuknya Dengan sunatnya Dengan Allah Pasal itulah para jemaah sekalian Tak ada ayat Quran yang Tuhan ulang sekali lagi Kecuali di sana terdapatnya apa? terdapatnya hikmah yang mesti kita kena cari, yang mesti kita kena korek. Tak mungkin Allah Taala ulang ayat tanpa hikmah. Tidak mungkin. Kalau ada ulang ayat tak ada faedah ni, kita buat Ulang ayat sama. Ulang ayat tula orang Kelantan kata. Gapo dia itu kata dia? Tahu kok solo ya. Orang okay, nak tulis pun malah. Itu bahasa kita. Setiap patah kalimah setiap patah perkataan yang Allah Taala sebut dalam Quran kalau dikaji ditadabur kita akan terserlah dia punya hikmah dia punya kebijaksanaan ha, jadi kalau ayat tula tu mana ayat yang sama eh? ayat tula mana ayat yang sama ulang punya hak tula ulang benda sama ha, kata tula tak tahu ni dia orang oh, kelatanya kadang-kadang dia cakap orang putih tak oh, putih dia Ha, tapi orang ha, ni tula ni tak tahu orang putih ke orang asli tak tahu Allah wa'alam itu bahasa dia ha, kena belajar bahasa kelate tu rugi bahasa Tula nak tengok orang kelate. kawan-kawan kita duduk KL oh beragah kecek luar dengan anak dia kata mu ni tak tahu kaki jopok lagi ni bahasa TV ni anak pandai di sekolah pandai tengok TV pandai tengok katuk bahasa tapi nak kecek ni kalau kita mau ayuh hak Kelantan yin duduk di luar ni tak cakap sah anakmu tak boleh kecek Kelantan. Hak berat lagi anak Kelantan tak boleh kecek Melayu. Kecek orang putih. Kita tegur mak dia kata no. Budak ni tak mana kecek Melayu. Ha kata benar benar demo setara ni. Pasal ha. tu lah kalau orang bukan Melayu Cina cakap pelik Melayu kita marah ni anak Melayu tak boleh kecek Melayu lagi berat lagi. Bolehlah kecek bahasa. Mari kita balik kepada tadabbur Quran. Maaf dah, itu selingan. <laughs> Baik, yang ketiga. Ah, ayat yang saya nak jawab tadi. Tengok ayat. Fa'in khiftum farijala. Sekiranya kamu takut. Sekiranya kamu takut. Kemudian faiza amintum dan apabila sudah aman. Ulama tadabbur kata dia kata apa? Ja'al amnu ketika aman Allah guna perkataan iza. Iza biasanya iza ni digunakan kepada benda yang biasa. Benda biasa, benda yang kuat disebut iza. Maknanya kita ni sebenarnya aman tu lebih banyak. Wa fil khauf ketika takut Allah guna in khiftum jika kamu takut allati takunu lima la ghaliban takut ni tak mari semua jarang-jarang kita duduk pinggir sungai ni bila takut bila mari musim tengkujuh bulan 12 ha mulalah oh sekali tengok langit gelap sekali keluar poster daripada mak ha, nah, bagi tahu akan berlaku hujan merah berhati-hati ha mula takut ha, tapi in <laughs> Inja al mataru mana kalau mari hujan takut. Tapi hak banyaknya sebelah bulan lagi tak takut. Maka dia panggil iza kalimah hanya menunjukkan kepada lah banyak in jarang-jarang. sebab tu Allah Taala guna in khiftum farijal wa fa iza amintum. Kalau Tuhan nak kata dua-dua boleh. Fa in khiftum farijal fa in amintum. Boleh tapi lah penggunaan kalimah iza dengan in berbeza dalam quran iza menunjukkan sentiasa in menunjukkan jarang-jarang bisyaratul -jarang. lil muslimin ayat ini menjadi khabar gembira kepada orang Islam bi annahum sayakunul lahumun nasru wal amnu selagi akan datang pertolongan Allah taala dan kamu hidup dalam keadaan aman takut ni sekejap amannya lama insya-Allah ya jadi alhamdulillah ini ilmu tadabur Quran ilmu tadabur Quran yang keempat fa in khiftum farijalan aw rukbana kalau kamu takut solatlah dalam keadaan berjalan ataupun naik kenderaan kata alhamdulillah tuan-tuan hazihi min siati rahmatillah azza wajalla ini menunjukkan luasnya rahmat Allah taala kepada hamba-hamba dia wa anna hadzal din yusrun agama ini mudah dalam hadis nabi kata inna dina yusrun agama ini mudah wa la yushadadd din ahadun illa ghalabahu jangan siapa nak keraskan agama dia akan tewas jadi benda mudah kita permudahkan kenapa kita nak menyusah nah, benda tapi mudah-mudah dia pun jangan mempermudahkan agama tulis agama itu mudah maknanya kalau tak mampu nak nak solat cara betul dalam keadaan perang dalam keadaan sakit solatlah apa keadaan kamu duk tapi jangan mempermudahkan agama bila susah bila sibuk bila sakit tak solat itu dia panggil mempermudahkan agama kita kata lak tidak mungkin sedemikian ha hadza min at taisir ala al ibad semua urusan ini solat ketika takut solat musafir boleh jamak semua itu uh, boleh khasar semua itu minat taisir Termasuk dalam kemudahan Keringanan yang Allah Ta'ala beri Yang kita duduk bincang Dalam kitab kita pagi-pagi Jumaat ni Kitab kita ni tajuk dia Islam adalah agama Cara hidup kita ni Alhamdulillah Kita doa kepada Allah Ta'ala Supaya dia memberi manfaat kepada umat Sekarang ni saya sedang baca pagi-pagi Jumaat Kepada tuan-tuan dan puan-puan Supaya kita tahu agama ini indah Agama ini comel Allahu Akbar yang belum ada ambil pagi jemaah itu kuliah mari pondok ataupun online kita mengatakan biiznillahi azza wajalla kita akan baca supaya tuan-tuan tenang dengan ilmu yang kita amalkan yang terakhir tengok di akhir ayat Allah kata apa kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun bila dah aman negara aman negara dah tenang Solatlah jangan tak solat. Solatlah molek-molek. Solatlah baik-baik. Sebagaimana aku ajar kepada kamu ilmu apa yang kamu tak tahu. Ayat ini ulama tadabbur kata bayanu naqsil insan. Ayat ini menyatakan bahawa manusia itu lemah. Manusia itu banyak kekurangan. Likaunil asli fihil jahlu. Asa kita ni jahil kita belajar ngaji kohok-kohok-kohok-kohok, koho sikit sikit akhir kita pandai fal aslu fil insan al jahl mana asa manusia itu jahil hatta yuallimahu Allah sehingga Allah taala ajar kepada kita ilmu barulah kita jadi pandai bila kita jadi pandai eh hey, sombong pula awak lah ha, jangan sombong-sombong sebab apa jangan sombong sebab kita ni sebenarnya jahil Allah Ta'ala ajar kepada kita Itulah yang dipanggil ilmu tentang Allah Ilmu tentang Rasul Ilmu tentang kehidupan Semuanya diajar oleh Allah Azza wa Jalla Maka kerana itu Saya syurkan kepada para jemaah sekalian Iaitulah jangan lupa Salah satu daripada ilmu yang kita kena belajar Dipanggil ilmu Tadabur Al-Quran Ilmu apa? Ilmu Tadabur Al-Quran Semalam kita dah tunjuk satu buku yang saya usahakan nama dia wa absyiru ha, cari buku wa Shiru ni ilmu tadabbur ringkas beberapa ayat yang pilihan jadi tuan-tuan boleh baca boleh belajar boleh ikut ada kuliahnya tapi lambat kuliah bulanan ni baiklah tamatlah pengajian kita dalam secara ringkasnya pada pagi yang ceria ini mudah-mudahan kita selamat di dunia aman di akhirat insyaallah dalam siri yang akan datang kita akan sambung balik semula kepada ayat ayat apa <laughs> kepada ayat uh, apa ni cerai cerai pula dah iaitu lah ayat 240 241 dan 242 insyaallah kuliah kita dalam sidi akan datang subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh